dinobatkan sebagai masa ini masuk pada di sektor pembangunan kulit yang semakin amin dan di sektor perancangan. Terima kasih Mahisul di adalah Ya, alhamdulillah kepada pihak BPD Kedah. Anugerah ini diberikan kepada sekolah yang telah banyak menggondol kejayaan demi kejayaan dalam pelbagai pertandingan di peringkat setiap peringkat. Ayo kita saksikan sedikit rakaman kejayaan sekolah ini. Sekolah ini telah berjaya melakar kejayaan di peringkat negeri dan kebangsaan sepanjang tahun 2020. Antara kejayaan yang telah dicapai adalah seperti berikut. Johan peringkat kebangsaan pertandingan sayembara video pendek berteraskan nilai. Johan peringkat kebangsaan pertandingan Itaranum Mahabbah PPKA. Juga telah mendapat anugerah khas juri peringkat kebangsaan pertandingan sayembara video pendek berteraskan nilai. Seterusnya, naib Johan peringkat kebangsaan pertandingan video pendek Instagram 2 minit anti bullying. Naib Johan peringkat kebangsaan pertandingan video pendek Adira Nanu. Aku bangga dengan kehebatan aku. Tempat ketiga peringkat kebangsaan pertandingan digital storytelling animation. Namun di sebalik sendirian. Juga tempat ketiga peringkat kebangsaan pertandingan video pendek eksplorasi kejaya. Apa benda ni tu? Johan peringkat negeri dan wakil kebangsaan pertandingan Itaranum Mahabbah PPKA. Johan peringkat negeri Perak pertandingan video pendek amalan terbaik pendidikan SIF. Juga Johan peringkat negeri Perak pertandingan tanaman hidroponik prasekolah. Telah mendapat naib Johan peringkat negeri Perak pertandingan video kreatif We Deliver. Dan tempat ketiga peringkat negeri Perak pertandingan video Perak Got Talent Merdeka. Dengan ini, Sekolah Kebangsaan Datuk Laksmana Raja Mahkota dinobatkan sebagai penerima Anugerah Emas Sektor Pembangunan Murid Pejabat Pendidikan Daerah Hilir Perak bagi tahun 2020. Penerima anugerah emas akan membawa pulang sijil dan plak dalam DVD pelajaran. Kami mengucapkan kepada Encik Tanah.